Seratus persen cintaku. Hey, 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 hello, hello. Kembali bersama saya Didi Alia dalam jamumall.com. Dan minggu ini minggu sangat-sangat istimewa, kerana inilah dia orang yang saya dah kenal lama. Zaman-zaman saya anak dara dulu, dan sampailah sekarang ni saya berjumpa kembali orang yang paling istimewa, iaitu ini dia Puan Ruby. Dia lah pencipta, pencetus untuk kita punya produk terkini, iaitu lotion putih ajaib RCW. Apa khabar Puan Ruby? Alhamdulillah. Kalau dia orang semua dah tahu, Mami rasa dia orang semua dah tahu pasal RCW ni, lotion putih ajaib ni, kerana dia pemakai dia, pengguna dia, pengasas dia itu Rosita Cik Wan. Betul? Tengok muka dia, ada tak muka Cik Tok? Klik-klik tu macam Cik Tok tak? Kalau tak tahu apa istimewa dia lotion putih ajaib RCW ni, kita kena tanya pakar dia. Kepada penonton peminat setia jamumall.com, ini dia produk yang akan kita beritahu you all. Okay, apa dia punya istimewa dia lotion putih ajaib ni, Puan Ruby? Okay, Assalamualaikum. Saya Rubita Cik Wan, founder of Putih Ajaib. Kepakaran kami adalah membantu wanita yang berasa rimas dan kurang keyakinan diri, dengan masalah kulit badan, iaitu parut, stretch mark dan tumit kaki merekah, dengan membuatkan mereka rasa teruja dengan kesan putih, lembut, gebu dan wangi dalam masa 5 saat. 5 saat saja? Ya. Wah, hebatnya. Itu yang ajaib dia. Itu. Dan kita tahu dia ajaib dia ni, dia perbuat daripada apa? Sambil hampa bercakap memang keluarkan putih ajaib ni. Dia kata 5 saat. Okey, dia diperbuat daripada bahan-bahan semula jadi seperti minyak bunga kulit, minyak bunga matahari, marine collagen, vitamin C dan E, dan di mana dan gliserin, di mana ia bertindak sebagai anti penuaan, anti radang, pencerahan dan mengencang dan menganjalkan kulit, serta melindungi kulit daripada pancaran cahaya matahari. Dia akan rasa muas je tengok eh. Saya memang suka lotion-lotion ni, tapi lotion putih ajaib ni memang ajaib. You tengok eh, dia punya ajaib dia. Mami dah sapu kat sini, belah kiri dan belah kanan, dia punya putih dia. Memang kita akan rasa confident. Perempuan-perempuan kat luar sana, dia memang rasa confident lepas pakai lotion putih ajaib ni. Saya pun ada kat rumah. Pasal Cinta pun bagi saya, macam-macam dia bagi saya produk dia. Dan nak tanyalah pula, sekarang ni harga dia berapa? Ada tak promosi untuk penonton, penggemar, peminat setia jamumall.com? Okey, untuk penggemar jamu mak, okey, harga dia sebenarnya harga mampu milik. RM35.90 saja satu ni. Tapi promosi untuk pengguna jamu mall, kita bagi beli 3 hanya RM100 sahaja. Amboi. Istimewa ke tidak? RM35.90 sekarang ni untuk you all yang menonton jamumall.com, harga dia jadi 3 dengan harga RM100. Nak 3 kau lumur kalau satu pandan lotion ni, bagi kau confidence sikit, bagi yang mekah-mekah tutup-tutup, lepas tu tapak kaki yang cengkel gang tu biar tutup terus ya, Ruby kan. Okey, itu dia package dia. Dan kepada penonton setia jamumall.com ni, dan sini ni nampak tak, you tahu tak ini apa? Ini bukan nak bagi kat you eh. Ini untuk kan dapat ni. Tak dapat je, tukang cakap aja. Ini adalah hadiah untuk cabutan bertuah. Untuk peminat setia penonton jamumall.com ni, dan ini dia hadiah yang bakal anda bawa pulang, iaitu cincin mahal daripada jamumall.com. Dan tak payah tunggu banyak-banyak masa lagi. Tak payah berwasa. 3 produk lotion putih ajaib dengan RM100. Anda boleh telefon sekarang, iaitu 0333581759. Itu nombor dia, ataupun anda boleh layari kita punya website, iaitu jamumall.com. Yang last sebut daripada dia semualah. Okey, tadi kan sebenarnya Didi, you patut pakai sebelah je. Sebelah. Supaya orang boleh nampak dia punya ajaib dia. Iyalah, nampak. Nampak tak? Tidak. Kan? Nampak? Itu dia. Dan dia the best adalah pakai selepas mandi. Sebab bila mandi, lepas mandi kulit kita lembap, lembab. Mudah meresap. Especially kulit kering. Kita tak cerita banyak. Itu dia orang kata keistimewaan dia, lotion putih ajaib. Sekali lagi, 0333581759. Dan teruskan anda menonton jamumall.com. Kita jumpa lepas ni. Siapa lagi? Siapa lagi produk yang menarik? Terima kasih kepada Puan Ruby. Okay, sama-sama. Bye.